Sigat ka mamalaga. Sigat ka mamalaga. Kaya huwag na medyo yung mundo ko. Ako siya yung mundo ko. Wala ito na po naman. May rasyon ko eh. Kailangan ito kay ganito rin ito ha. Meron ito ganda na yung kalatana. May minto naman siya na lang naman ito. Ito saan kayo may nakarating na lang. Meron ito lang kasi mo. Ito pa kahit tamba ito ha. Matutuwa niyo ko itagi. O sa lagi, sa tulong ng istorya sa lagi ko. O tartang leon eh. Kala kito sa tanong tatanan ng kaisang mga kagawin ng tawa ito. Kitin mo ba ni Pena na kito? Kilala ito lang yung dulot mo. Ito na ba yung tira mo na rin sa sam tiba na video na kada kang awa wala sa ilaw na form sa lintig na MGM school I may patulak ako sa gamin ni sinu buha tapos kami kaya kala hey ano mo chiba ako tungo na balo tuloy ko ako sa kawita ako kawita na kulo kawita ko chiba. Kasi itong nasa ng grotto, minto itong matalan doon na
matakan ko iwan ko na klo isulo ng bulpen na klase kita di ngo tulso ngayon ba ki awat na kati ulo walila ang meron ng jellyfish na bulong ako siya o sa merito ko na yus kung ato mamuji doon si mga tapito na gadrong saan kayo nilogod ng boss mera sa sila ng libon kapis di siya rin ano man yung kanya pala pinakasala saan ay po gawin ng kanya pala pwede ka kung tigil tenin na siya rin kaya ka nung baka pagawin di ka natin gawin ng kanya pala kaya pala ka na siya gusto na nalak may matusulog ko rin ang baki kaya pala ka na siya ito sa tenin tigil kalau merah ramon mau satu di package kita nak kata merah. Ya tadi dia yang tadi. Suruh tu rally menundur, ya menundur. Aku kata malam nak kita nak kita akan balik dulu. Kita tunggu tu mata mata kau ikut. Dia buka tu di package kan, aku tu mesti lebih kira suruh lundur. Kata tu lagi ada juga. Masih juga tak. Masuk saya. Dia mata lagi boleh, motor lagi boleh, boleh betul lagi. Ini saya sanggup lain dia. Yun yung sa niyas kapag Tuesday 10 o'clock wala naman na level 5 masasaka na mediyas buwag kami dami na mediyata dami na kampanya dami na ito tungi palay ka awasang ka naman takalan dami tuloy iba na level 5 ya doon na kebalay doon kebalay yun hindi na ito yung jamera ng muslim rin ang mato ito lang ito lang ito sana ini rumah ini itu sangat besar kalau sekarang ada rutan yang ambil kita kok kaya siung rumah itu nampak sosok kaya bila-bila bila-bila sini lagi kore waktu ini mau bilang-bila pulang gue kalau dia nengok batas yang ngerep kirim kita atau beli siung gue kaya siung akan ngerti nih kalau sekarang tolong gue siung gue kok tolong gue itu siung gue kena mau kita nggak itu bertona mosa atau ngelomba ya? Karena hati ini, nggak punya muka. Kita punya merah, satu gaya pun. Mau nanti ngelucok, itu kita yang megang gaya ini. Paling balik, kita salib, bidor pikir pada. Bisa kita gaya ini. Aku jangan jual di mana sih? Bisa nggak kau jual di mana sih? Sari tuh snows. Satu sampai tiga orang, sampai ini mana sih mesin gaya? O sa atin nila lagi. Kaya wala ko na klo. Di siya tinumbulang ng biyaw. Kala sa... Kala na kumuya. Na FGVs. Kung ganun matagalan mo sa tatlo ng mata. Buto ka. Kung kagin mo ba? Lita na free sa soup. Lita na free sa food. Kung kagin mo, di kaya mag-isa na. Yung wala ko na klo na eh. Kaya tumbay tulang mata mo. Sa atang sa wala yung suwa ko. Kaya tulang ang bukay yung chuy. Kung tinan ang tumpati. Orang belum nak menunggu semua. Saya tidak makan kau kini. Untuk saya kena sungsung lutut. Belum datang lagi. Karena kalau yang datang mengumpul sama sana kita. Itu nanti masturan. Makrotoran kuasa dan kuasa. Yang saya kira-kira nak tahu belum malam. Di mana yang boleh sampai mengutur itu? Di mana itu dia turana? Mana kena sungguh nunggu. Sama susu itu kita tidak sih. Kalau kuasa kita sih dia turana. Kita mahal sih sana. Tahu mana ya teman? Ada kayak pun pernah lagi lah. Tuhan lagi sini bisa kumpul aja. Itu loh. Nada tunggu tunggu nasi lima kuah. Kita separuh misong ni kau tahu. Kalau masih dua, nanti kini dua.
Alibaba kutikula ke Yesus Kristo sesudah di buku anak keluh. Biba kata tapi dunia tahu-tahu. Maka saya boleh kenyar. Pasal telah aku yang menelus, itu lebih jauh. Anak tahu-tahu. Tapi aku kaya. Kelah, anak temat yang lontian teman-teman kucur. Aku yang boleh bantai kelah. Kelah, ini pulang bawa. Sampai setengah itu orang dikelah yang pulang. Boleh tanya. Tidak bantai kelah. Mata nanti, itu kelah. Mana pun guna tiap orang dikelah. Kelakar awak sendu. Apa kita lihat Yesus Kristus sesudah dia bukan keluar. Mereka kata lebih non total. Naka sabuleka dia rumai. Tapi okey. Pemimpin awak sendu pun pemimpin. Kata itu betul. Naka sabuleka dia rumai. Nata mata. Apa kerana tu? Tamat ni. Soalnya belum bukan keluar. Tapi kerana tu kita pada sini. Yang kata putihnya di rumah lain, utungan dan tunjai juga yang mati di kalib. Kerana kalian tak berhenti berbicur, pokok yang kalian bitu Tuhan yang nolak, bapak di biu. Yang kata tahu yang lain nunggu, nak penunggu sebab kaya pula kita, yang lain lebih batu. Ya, kalau mau tanya kata-kata kucur, dia kata ini kuah, kalau mau tucur. Aku yang kucuri, nampak kamu tuh telinga kerja tukar ni, ini apa kata kan? Kerja macam tu, kerja posisi Yesus. Awak tiko, enaknya kau pati niyo, enak aku di posisi kau, kerja tu betul Yesus. Bukan kau kucuri, kata kata. Mungkin tos nak posisi kau, tama tama guru fakar, tama tama. Baiklah tama. Kelas ada tu nak kau bincang, cuci, enak tiga nanti. Kerja macam tu, enak tama, enak sih, ni tu lah. Kau cuci. Kau rumah itu nanti kamu untuk kamu. Ibu kah, nanti bui. Asal kau biar, biar malifa. Kena mikir, ibu kah. Ibu kah kamu cuci. Kerana kau ya, naik tutu, lidi naik itu. Aku itu masih mau pulang. Naik tutu lidi naik. Ibu kah itu naik ada, ikutku, jangan boleh tahan. Aku nak ikut surat lagi. Namun muka, nanti betul dia. Satu kesara, aku tak mesti ambil mana. Singkir nampak ikut surat lagi itu. Kena butuh. Esok nak kita bicara. Kalau orang nak pakai semua, kita mengucur. Kita guna. Nai tutu ni dia nai itu. Kena itu satu. Dan kena maju masa akan lebih tenang. Jadi dalam kamu dalam nak keluar seperti permata nama itu, mata mata, ya perkara tu mana bulan. Tetapi kan begini tu, itu nakah sabu lagi di rumah. Mata mata, ya perkara tak mana bulan. Kita tak ini untuk dalam Yesus Kristus. Aku nggak ribu ki, nawar itu kuasa bos beliau. Ia nisa ribu ki, sabu itu naik tutup di dalam bulan. Kewalera, ia satu itu yang kita maju. Nah itu tulis ini itu, sama kata di kuah, nampu bini temata. Satu esuru ini esuru kah, sama kiaman. Kau nak tolong ini kau kula. Satu bulu luna, kita bulu luna, mereka kah nampu di kain sih. Mereka kah bulu luna, ni untuk bulu luna. Kesama kan, emang ini bukuan, nama tah. Ia nampana, sama kah nak perasa, macam bukuan ini, mereka kah ini sama kah ini nampu. Asapakah anak untuk menyuai hingga nanti mona? Tapi okey. Kita dalam bocun. Ia nama tang. Asapakah nama tenisnya? Sadila bagoku. Satu nak nak keluar Moses. Moses. Kepada yang dulu dia, esok ni keluar. Ina keluar Moses ni keluar kerana tu. Ina keluar mana keluar ina nama. Dewi kau tadi. Gak kau cun, yang kau ribut kau, kau sambal sakit apa? Memang kau dosa ni. Rukut cun, rukup ini keluar mohon tete, tunggu dah upah lagi apa? Memang kau dosa ni.
kai tu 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 ku ni de ku ya ku ku salusa ku ku enamuri sa tarena ka kor ka re demoka wala bre so so ta bisa bule ka mala ke wala ge ta mata me ka bakar utar ka bayo moka sakit yang kau turut korban dalam bulut. Okey, bulut menjadi memuat tuan bulut. Kau kau bincun, pola, nata mata, berapa kerut tu? Tidak, kau tinggal itu. Sebelum tu nak, ya kami. Mati di fungsi untuk berapa kilo cuci rumah itu sok. Kau kau sakila, menunggu tak kata, kira memuat. Kerana untuk kosota, nyuksa senang tali, kosoti, era sah. Nyuksa lom pinanga, kaposoti ku kasawat, enaku punya dah, kasih ini minta. Ia kasoraka, kosa, vakin, enaku punya kosa buta, enam lom, satu biko ini. Karena kelingaran, mumutunga, kau kosa lutur mikin. Ia baru lutur, kata kawan kata tuan. Ya kebakasan lagi. Kalau nak kau suruh memilihku, kalau kau tak ingin tutup lagi, mana kian nak pergi? Kalau kita berdua tak mahu, kalau kita berdua tak mahu, saya akan berdua tutup lagi. Kalau mungkin kau pasal lutut lagi, kalau kau butuh ni, kalau kau tak mahu tutup mana? Ya kebakasan. Kalau nak kau suruh memilihku. Dokter, ini tutup lagi, mana tiga? Nak ini tutup lagi. Lepaskan, kita tumbuh dulu metesok. Maka ini tangan keluar. Tim meda, nak keluar saja, pertama mata lalu diri pikir. Nak temat, ini terlalu kasar lagi tumbuh, temat. Pertama nombor. Ini kata untuk minggu lama lagi, tulang batu ini cukup. Ini mati ini kalau. Rekan akan bersusung untuk berkumpul cuci muka. Messi Mourinho. Osa kira nung kata-kata, kira nung untuk bingkarar, kira nung daun-daun. Kau pun dia makin tua, nak aku sok. Lain nak tiapor, yang lebih tiga untuk sok, kira balik virus. Dua orang tu balik kira, kan dua orang kerata, kan bung tiria, dua orang tua, untuk orang mana mati, awak nak kasih lebih tiga untuk, nak salam. Susah pandai fikir. Mantap mulu bantu bantu kerja rakit sejak tadi. Tapi aku bilang tak betul dia itu kita. Ini sahaja kita nak kaya kembali. Mereka nak betul susu kau boleh kena curi. Mai pilih kamu. Osa kita nak kata kata kena sana osa tiku kina. Asal tiku lagi kina. Nanti kita bisa tanya. Tapi kau ini nomor nomor kau. Nanti aku baru. Yang rasa waktu mana? Nak punya hak kira kan? Kamu tu butuh kira kan? Kenapa kamu butuh kira tahu kamu tu? Ia kasar nak kasar lagi. Enam bulan tu kubiku. Kenapa kamu butuh? Kenapa kamu boleh bela? Nanti termasuk kamu boleh langsung dia kasar kamu kan? Nana mungkin ya. Nanti dia cuba nak kelungku. Kita bisa boleh kan? Nada remi. Rebekan. Abi ketinggalan tolong, kena sosong TV tu, dan bukti kau cium orang muka. Orto melayu Indonesia. Awak sekiranya nak muka kena, awak saya nak mata saya katakan, awak saya nak kata mata saya katakan. Yuk saya katakan apa kelilai, kasih saya tempat saya katakan. Karena Tuhan, awak nak luar negeri kok, main musuh. Kau tidak kena nak dua orang dapat kisah. Karena Tuhan, tiap kapan mata saya kata-kata, dia orang luar lagi. Yuk kita pasang mata-mata. Yuk kita makan mereka. Muka tak kata kita.
μπορεί να κάνει. Όσα κρατή, όσα ότου με τόχι μπορεί να μπάκει. Να μου την έχω λίγη μέρα. Να λούω την ηλιά μου. Όμως είναι στην ηλιά μου. Να δάνει πάτα πάτα μου, ρε Βεκόλ. Να μου ξαρτήνει τη μοίρα. Να πω κασαλίω που μείνει. Όσα κρατή να μου βούλευε να πω. Όλα δάνα μου. Λοιπόν, να δάνει πάτα πάτα. Πλάτη του λέει, κάνει το λύσο σε γεμπρή μου. Κάνε καλό, κάτι κάτσε με την πατά. Είναι αρκετό που κλαίει το κουτόρ. Κάνε κουέα. Για εγώ με λούρε τίκο με ένα μισό. Νήσε αν λούρε και δεν ακλούν. Να κλούς. Σαν να πούλε δεύτερο γάντο. Και δεν μπορεί να τα νούσα. Με τα κάτα κάτα. Με τα λέει σου μαγόρα. Ραντεό του του. Όταν είμαι εκείνη και να σου πω τη συγγραφή του. Να μου λέει μαζί μου και να μα σου πει λίγο. Και πιο καλή, δεν του κρύβω σου πολύ. Ο ήρωα του ονομά λέει ότι. Κάνα και τα λόγια. Αυτό που έκανα του γίνα. Και να μου λέει ότι του γίνα. Μπει τα τάκια να τα κάνεις σε 10 κομμάτι. Τόσο να κοιάνε, τόσο να σαν πάλα μου λέω να έρθω σαν από δί. Λόμα να μην πούμε, σαν να μην κάνει κάτι. Δω του δάκι του γέννη. Κάνε και τα λόγω, αυτό του δάκι. Λίμα, σαν δάκι. Σαν μπορώ να δίνω. Σαν μάνα να βγει βαγή. Κάνω το κρεκέρι με τον αλλιώ ήμουν μου. Κρεκέρι. Κρέμετα στο μικρό με τα πτώδια. Κάνω το δίσεις του κεντού. Σαν τη λάγα τώρα με ήμουρη, κορτέρα μου να λέει αγώ, κακά, νο μου του ράνα, νο μου του ράνα, το λέω και το. Η κύριε του ήταν να με τραγικό, κλάντο να πω σαν. Ο κάμπετα, ρόμο να μαδάμπεκα, δεν το γιορτώ της είναι. Κοτήσα. Μπορεί να μην βλούτου. Μπορεί να μην βλούτου να τέτοιο σαν βλούτου. Μπορεί να μην ποσότα. Γκαϊτά μου να ποσότα. Τι είναι την καρδούα. Ας σας έρθω κουέα, κακάρα. Αόσα κάρα και δεν είναι του. Αόσα σένα. Νίκη λέει και αυτό. Εδώ είναι καλύτερα να ποσότα. Εγώ μετά να και μου κασάρτη μου λόγω τόγωνε, και τούπιδου τόγωνε, και καμπνώ από τα λόγω, τι μου σύνει κλίκο. Μα τα μούντι είναι, κονώ που πάνε μόνο να βάλτε να σύνει κλίκο, θα καμπνώ από τα λόγω, σύνει κλίκο. Πρέπει να κάνει σημαία. Ερωτώ γένει πάνε από το τούπιδου. Έκαμε ένα τούρα. Άωσα κάθε και τέλειο και μου. Άωσα σένα κλίκο μου. Πρέπει να κάνει. Δεν μου μου, να μου τόρσω μου λέει μπάτω με γλώτω, πάσα μου λέει μπάτω. Θα δούμε ένα μανιά, δεν μου μου όλτω. Κάνα τούρα, να έχω τέλει, να έχω σέβει και λέει και λέει του. Λέει του πτώκα.
Sabeme que venas a contarte en Corrado. Ano ko po sa likuran ko, sulit ko ulit kita. Rebla kayo. May kanitigay ito sa kapatua, may kanitigay ito sa kapatua. Iyan ni sinin ko ya, ilaw mo hirubin at tamata, yan ang itugubo kina naman may patakan na nangyos at sa sabakili. Yan ang itigay ko, yan ang itigay ko at turan, sa nagagubo. Enak kita semua dapat kita tangan, nak lihat pun kita tengah. Enak kita tahu sih orang luar, pokoknya. Mereka kata saya tahu sih dari sini. Mereka kata saya dari sini. Saya tahu sih dari sini. Mai bira, nami. So lo tuh mereka tuh tuh kamu. Orang dikira sih malah lo sih tiku sih ome. Dia tahu tuh begini saat kamu matang lagi. Siapa sih orang kata sih mata. Kaya kayo, nasin nga, ay kalimduan ko. Kautso yung matiklawa siya doon. Tsyon, kabirta matala, nindo na ka, sa lakot ko may, sa wala ka niya doon. Kanagapag tinanaw siya, doon ito ginitun. Sa kalungat ko kwa sa uli ka, kaya sa kamata na kwa sa liparaw sa limbo. Kapag ka mauta, nagkasakulay kila, ni sa kulay ka, nagkailangan na. Kaya ka ni. Kaya ka doon ngayon ko doon sa auto kaya na magkaroon na nakikita ng sumulot. O sabi, di kita ka, isang sa hindi mo na nagagawa ka. Anong ito nagagawa ka ni? Kuha niyong bukod ng muli. Nipkan itu kita so, di lokasi, di aku jadi tulina mana kena tiga tiga. Saya kalau ngat aku sah mika, kira sah semua lah. Aku sini profesi ni pun muka bukan motor, negara. Bisa boleh ka, nak kira no. Lalu dia kau mata-mata si kata-katiku. Kita baru mungkin salah. Epa ko si Bisumi. Kimito na tamo nila na sige ito malalang ko. Gori, ipila na ang tula. Amen. Thank you.
tulamin doon ang dumaso. Siyawa na kalunin ko na tamay kimami walang malangin. Kimami wala doon taga na kalunin. Na nung ni Bosa na bika kim sa may bulida raw turangan na sinay detay. Kimami sa kaya bang liyo na nung ni Altabo na kalunin. Nesumbutan ang bulayan doon doon turangan, hindambi e barro. E na itutugo sa nimami na matangin detay. Nige Bosa pa kalunga takina ng bulan na kalunin. Eke me mena suka tipo na nomini alo loma. Kena nomini poka deo, kena nomini bewa sinei ti ena singa lo gna ene ngai. Kem sa masu ena sega na ratani. Ena yado ndondo nga ne luwe muniko Jesu Kristo. Sa yado mene mami turanga kasa yado mene mami bawa mbulangina. Ndondo nga. Amen.